kalau tak main duit ni susah nak hidup lah hmm. kononnya kan sebab you know mau kasih bayar bah <laughs> uh, kan jadi oh uh. sebelah baby cuma sikit lah baby saya rasa sebelum ni pun SPRM dah keluarkan kenyataan hmm. apa video uh, hmm. tak ada credibility kemudian whistleblower tak nak beri apa kerjasama jadi video tu yang dah, yang ada ada editing jadi Rakyat tengok sampai bila benda ni akan berlarutan dan apa penamat dia sebenarnya? And how we handle this actually? Hmm. How should? Saya dalam isu skandal Sabah ni lah, skandal perlombongan Sabah, yeah, Sabah right. mining ni kan Saya sebenarnya uh, sama macam rakyat yang lain lah Saya tak ada maklumat yang mendalam, okay. kecuali ada lah beberapa orang yang saya jumpa, saya hmm. semak dan sebagainya lah. Uh, tapi, saya ingat pandangan saya dan reaksi saya sama hmm. <laughs> macam rakyat yang lain lah. Hmm. Uh, pertama, saya tidak terkejut. Hmm. Kan. Uh, yang kedua, uh, saya rasa macam beginilah politik di Malaysia. Hmm. Dan uh, pengalaman saya sendiri sebagai orang politik lah kan. Um, dalam PKR, saya ingat satu sebab kenapa hmm. mungkin adalah segelintir yang tidak sukakan dengan saya. Kerana saya memang tak bagi duit. Hmm. Uh, macam saya sebut dalam podcast minggu lepas yeah. kan. Belanja pilihan raya pun saya tak pernah lebih dari RM100,000. Hmm. Semua volunteer, semua begitu kan. Uh, jadi, um, maksudnya kita masih lagi berhadapan dengan budaya politik di Malaysia yang telah berakar lama kalau tak main duit ni susah nak hidup lah hmm. kononnya kan sebab you know mau kasi bayar bah <laughs> yeah, <nah>. jadi <laughs> jadi akhirnya uh, gaya akan tengok sama sahaja budaya politik dan semua orang politik ni sepatutnya patut diludah sajalah hmm. kan nah. tapi Um, yang ini yang akan jadi cabaran kepada Kerajaan Madani dan juga Datuk Seri Anwar yang ada sekarang hmm. Kerana SPRM ke pihak berkuasa boleh keluarkan uh, keputusan hmm. um, Apa nama ni, um, uh, tidak ada kes yeah. sebenarnya kan uh, Sebab um, Sebenarnya ada ada beberapa peringkat peringkat untuk pelombongan ni. Okay. Setahu saya lah pemahaman hmm. saya lah hmm. kan. Pertama diperlukan saya ingat prospecting license hmm. kan sebab kepada yang mendengar hmm. kan um, aktiviti pelombongan ni bukannya macam jual karipa hmm. kan tahu ada kat situ. Jadi kita nak kena buat Uh, eksplorasi untuk kita ambil bacaan mm -hmm. uh, You know kalau minyak orang ambil seismik lah mm -hmm. In fact galian pun orang ambil seismik mm -hmm. kan Tapi untuk buat seismik itu perlukan Saya ingat saya prospecting license mm -hmm. kan Selepas prospecting license itu um, Saya ingat uh, Perlukan mining license okay. kan uh, Jadi Um, pihak berkuasa boleh sebenarnya uh, navigate lah melalui uh, proses birokrasi yang kompleks ini dengan mengatakan ah sebenarnya itu bukan rasuah kerana mining license tidak diberikan ah, hmm. sebenarnya itu bukan rasuah kerana prospecting license telah dibatalkan ah, hmm. jadi Uh, dengan uh, tujuan supaya rakyat akan tengoklah kan proses itu rumit ada berperingkat-peringkat ada lesen yang berbeza-beza hmm. dan sebagainya kan tetapi rakyat yang biasa ini dia akan tengok duit tu kau ambil ketidak hmm. ada duit bertukar ketidak hmm. dan kalau pun contohnya duit itu ada pertukaran habuan um, untuk mendapatkan harta eh uh, lesen yang paling bawah iaitu prospecting license kan saya ingat yang paling bawah prospecting license lah untuk kita uh, run exploration untuk tengok ada mineral ke tidak kan hatta kalau lesen yang paling bawah hatta kalau telah dibatalkan pun kan uh, maka rakyat akan kata selagi ada pertukaran wang maka itu adalah rasuah. Mm -hmm. Jadi um, tidak penting dah sebenarnya uh, apa jawapan yang diberikan oleh pihak berkuasa, oleh pimpinan politik sebenarnya kan. Uh, jadi um, kita takkan boleh tahulah apa sebenarnya kesan sebenar um, di peringkat rakyat kan. Uh, kita hanya boleh tahu dalam pilihan raya yang akan datang lah. Baik kepada apa nama ni uh, kerajaan di Sabah ataupun baik kepada pilihan raya umum yang akan datang. Uh. Tetapi untuk setahun yang lepas. Mm -mm. Dan saya sebut berkali-kali kepada Datuk Seri Anwar. Uh, sebelum saya meletakkan jawatan. Dalam setahun sebelum itu pun. Okay. Um saya telah melihat bagaimana Uh, dari segi uh, pandangan rakyat mengenai beberapa isu besar Yang hmm. bersabit dengan kerajaan dan pakatan harapan ini Telah berubah hmm. dalam tempoh 2 uh, tahun hmm. Sejak hmm. mengambil alih kerajaan lah, eh. Pertama hmm. contohnya um, okay. Dari segi persepsi mengenai kemampuan menangani ekonomi itu Dia menjadi lebih baik hmm. kan, uh. Betul Kemudian apabila dilihat kepada isu-isu uh, uh, yang besar, hmm. kan? um, yang paling besar sepanjang masa ialah kos hari hidup. Itu memang menjadi kebimbangan semua rakyat dan hmm. dia jaranglah berubah. Mari mana kerajaan pun kos hari hidup itu adalah isu yang besar. Tetapi yang saya selalu ingatkan Datuk Sri Anwar yang saya bimbang ialah ini kerajaan pakatan harapan. Tetapi daripada tahun 2023 ke 2024 itu kebimbangan mengenai rasuah naik tinggi. Hmm. Ha, jadi dia dah menjadi menjelang saya ingat kali terakhir saya sebut kepada Datuk Sri Anwar tu Februari 2025 baru ni kan. Menjelang awal tahun 2025 ini kebimbangan mengenai rasuah itu telah menjadi isu nombor dua selepas kos hari hidup. Sedangkan semasa Pakatan Harapan dan Datuk Sri Anwar membentuk kerajaan akhir 2022 kan hmm. Isu yang uh, mengenai kebimbangan mengenai rasuah ni hanya 8% je yang mengatakan ia isu besar hmm. Menjelang awal 2025 dia dah jadi sekitar 33% seingat saya lah hmm. Kos hara hidup 60% lebih yang kata ini isu besar Maksudnya satu per tiga rakyat Malaysia dalam tempoh dua tahun lebih Datuk Seri Anwar jadi Perdana Menteri merasakan rasuah adalah isu besar. Hmm. Jadi perkara-perkara ini sebab tu saya sebut pasal Farhaj, pasal ini kerana um, aset utama Pakatan Harapan ni ada dua je hmm. sebenarnya. Satu ialah pendirian dan rekod kita menentang rasuah. Hmm kedua ialah kemampuan dan juga kemahiran uh, pandangan rakyat sebahagian rakyat yang mengatakan pakatan harapan ada kemahiran dan kemampuan yang lebih baik untuk menangani ekonomi hmm. uh, yang yang menangani ekonomi itu kita boleh nampak hasil dia dia nampak Uh, apa nama ni uh, jumlah yang berpuas hati dengan cara kerajaan menangani ekonomi itu naik mm -hmm. dan jumlah yang kurang berpuas hati itu makin menurun mm -hmm. jadi okey so we are on good track masa itulah mm -hmm. awal 2025 kan mm -hmm. tapi yang melibatkan rasuah uh, mengenai kemampuan kerajaan mengekang rasuah itu berdaya rasuah semua tu mm -hmm. itu aset nombor dua kita yang itu tidak baiklah. Ah mm, mm, mm. uh, sebab tu saya sebut pasal Azam Baki, <laughs> saya sebutkan. Lah. Jadi dengan adanya <laughs> macam ini, saya ingat kesannya itu uh, bukan saja di Sabah tetapi juga kepada kerajaan Persekutuan lah di bawah Dato Sri Anwar Ibrahim. Mm -hmm. Tapi ialah saya hanya menunggu dan akan terus um, apa nama ni? Uh, mengikutilah. Dan saya tak rasa dia berakhir dengan Jeffrey Kittingan. Hmm. Uh, dia akan berterusanlah. Kebimbangan saya ialah kalau dia juga mula melibatkan tokoh-tokoh daripada persekutuan, daripada Putrajaya. Hmm. <laughs> kan, uh. Uh, saya sebut tu paham paham lah. atau ada. Ya itu tak Hans. apalah kita tunggulah lah. Okay okay ah, tunggu ah, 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 kan. Okay ah. baik weh Tapi bila dah sampai ke situ dia akan jadi lebih besar dan lebih besar dan lebih besar lah.